Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Nur Amalina dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Semalam, pihak Apple telah mengesahkan bahawa ketiga-tiga telefon pintar terbaru mereka akan ditawarkan di pasaran Malaysia secara rasminya pada 26 Oktober ini. Ketiga-tiga model ini ditawarkan dengan tiga variasi storan setiap satu dan akan dijual pada harga bermula RM3,599 hingga RM7,049. Sesi pratempahan pula akan dibuka mulai esok 19 Oktober. Selepas pelancaran siri Huawei Mate 20 semalam, Huawei Malaysia telah mengumumkan tarikh dan harga jualannya untuk pasaran tempatan. Huawei Mate 20 akan mula dijual pada harga RM2,799 dan Mate 20 Pro pula dengan harga RM3,599 pada hari yang sama dengan tarikh jualan Huawei Watch GT iaitu bermula 27 Oktober kelak. Manakala Huawei Mate 20X pula telefon pintar ini akan mula dipasarkan di Malaysia pada harga RM3,199 bermula 11 November kelak. Sesi pratempahan untuk telefon pintar Vivo Y81i juga telah dibuka pada harga RM599 sebuah. Telefon pintar ini membawakan rekaan skrin 6.22 inci bertakuk beresolusi HD+ menggunakan jenaan chip MediaTek MT6761, memori 2GB RAM bersama storan 16GB dan bateri berkapasiti 3260mAh. Selain itu, Corsair pula telah memperkenalkan SSD terpantas mereka iaitu Corsair Force Siri MP510. Storan SSD ini mempunyai kadar pembacaan data selaju 3480mbps dan kadar penulisan data selaju 3000mbps. Ia hadir dengan pilihan storan 240GB, 480GB, 960GB dan 1920GB dan sudah mula dipasarkan di seluruh dunia. Akhir sekali, LG pula telah mengumumkan kerjasama mereka dengan Lenovo dalam usaha untuk menghasilkan peranti dengan skrin boleh lipat mereka bermula pertengahan tahun hadapan. Peranti ini dijangka adalah sebuah tablet 13 inci dengan panel skrin boleh lipat jenis OLED. Namun, maklumat lanjut untuk peranti ini masih belum diketahui. Jadi, itu sahaja rangkuman yang menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya. Syukran jazilan!